Kerajaan memperuntukkan sebanyak RM13.49 bilion bagi projek pembangunan di bawah Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW. Timbalan Menterinya Datuk Rubiah Wang berkata daripada jumlah tersebut, sebanyak RM900 juta diperuntukkan kepada Sarawak bagi melaksanakan 38 buah projek baru. Ya, KKDW menyalurkan lebih 900 kepada Negeri Sarawak pada tahun ini untuk melaksanakan 38 projek baru bagi pembinaan berbagai jenis prasarana seperti jalan perhubungan desa, projek amenity sosial, projek perumahan rakyat termiskin, serta 203 projek sambungan menjadikan kos keseluruhannya 241 projek mencecah 13.49 bilion. Jelas Rubiah lagi, KKDW menerusi Felcra juga memperkenalkan inisiatif estet padi di Sri Aman dengan keluasan kira-kira 5,000 hektar bagi menjadikan bahagian itu sebagai jelapang padi baru bagi Malaysia. Katanya Felcra akan memperkenalkan pendekatan penanaman padi sama seperti di Sekincan, Selangor. Begitu juga sebagian daripada usaha kita adalah untuk mendukung hasrat kerajaan memperkasakan tindakan untuk keterjaminan makanan. Beliau berucap demikian dalam satu sesi santai bersama media Sarawak pada Sabtu.